ya, tuan-tuan, apatah lagi yang mudah-mudah rasa ya. Sebab tu daripada Adnan bin Adi bin Adad bin Tirah bin Muqawwim bin Ya'rub bin Yashub bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim bin Tarah bin Nahur bin Saruh bin Ra'u bin Falih bin Aibar bin Saleh bin Irfakhshad bin Sam bin Nuh bin Matusalah bin Akhnukh bin Yar bin Mahlayil bin Qainan bin Yanis bin Sith bin Adam bin jangan mereka. Adam bin Sulaiman saya tengok ada jual pau tepi jalan tadi. Tu lain, masya-Allah ya. Baik, semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, itu nasab daripada riwayat Ziyad bin Abdullah Al-Bakai daripada Ibnu Ishaq Al-Muttalibi fihi ruwat, dan sebenarnya ada tegahan untuk kita meyakini bahawa itu yang paling betul. Ya, sebab terlampau banyak khilaf. Sebab tu bila saya sebut tadi bin Adnan, ada sahabat saya di belakang angkat tangan. Saya tahu bin Qainan, saya rasa tak sahabat di belakang angkat tangan sebab dalam hafalan dia adalah bin Qinan. Itu khilaf, wahai sahabatku. Bila saya sebut bin Yar, muslimah di belakang pun angkat tangan. Yang menghafal nasab di sini juga yang angkat tangan. Ustaz, bukan Yar, bin Yarid. Fihi khilaf. Bolehkah kita berkongsi sedikit atas masalah khilaf ni? Bolehkah? Bukan senang nak ajak ulama' berkongsi ya, tak bersengketa di atas khilaf ni, alhamdulillah, tapi dia bersetujui oleh ulama'-ulama' yang berada di kota warisan ni, alhamdulillah, lega rasa hati. Baik. Maknanya itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kena lihat. Dan marilah pada malam ini saya nak konteks, kita nak lihat, orang kata perbincangan kita adalah terus masuk kepada bagi orang Islam. Sebab kalau kita baca sejarah, sebab sejarah ni dia ada beberapa fasa. Kalau kita mengkaji sirah, dia ada beberapa fasa. Fasa yang pertama, Rasul sebelum kelahiran Nabi, itu satu fasa. Yang kedua, daripada lahir Nabi sampai Nabi umur, tak kira lah, dia pecah-pecah. Secara umumnya sampai 40 tahun. Dan kemudian, Nabi daripada 40 tahun sampailah kepada 53 tahun, satu fasa. Daripada 53 tahun sampai umur Nabi 63 tahun atau wafat Nabi, kemudian fasa Khulafaur Rasyidin. Ya, kalau kita belajar sirah, dia akan pecahkan fasa-fasa tersebut. Maka sebab itu kalau tajuk kita pada malam ni, dia lebih pada fasa sebelum kedatangan Nabi. Sebab memang kalau kita baca dalam sirah, orang Arab jahiliyah, masya-Allah. Ya, Arab jahiliyah yang paling ketara berlaku di zaman jahiliyah adalah perpecahan paling besar. Sebab tu Allah rakamkan perpecahan dalam Al-Quran. إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Allah menyebutkan bahawa dalam bentuk fi'lul mudhari', maknanya past tense. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kuntum a'da'a. Dulu kamu di zaman jahiliah a'da, kerja kamu berkelahi. Ya, kerja kamu di zaman jahiliah adalah berkelahi. Fa'allafa baina qulubikum, lantas Allah alaf, menyatukan hati-hati kamu, maka jadilah dengan nikmat Islam itu kamu bersaudara. Sebab memang betul orang Arab dulu ya, kalau kita tengok dalam tarikh dan sirah Ibn Hisham, kalau nak menggambarkan suasana jahiliyah ya. Sebab bila sebut jahiliyah, gambarannya adalah perpecahan dan perkelahian. Sebab orang Arab dulu kalau dia tak senang pada seorang, contoh saudara saya lah ni, macam saudara saya ni, saya tak senang pada saudara saya. Nama siapa kalau boleh saya kenal? Ali. Masya-Allah ya, nama yang mulia ya. Katalah saya panggil saudara Ali. Tu nama dalam Facebook ke tak? Nama betul ya, alhamdulillah. Kamu boleh harap sangat nama Facebook lain ya, tengok muka lain ya, Allahu Akbar ya. Katalah saya tak senang dengan saudara saya ya. Ini contoh saja. Tuan boleh ke? Tak mengganggu perasaan tak ya? Ya. Sebab takut juga kadang-kadang menyinggung perasaan. Tulis dalam diary, hari ni hari paling sedih dalam hidup aku, disebut nama aku, dia telah ramai. Allahu Akbar. Lain kali tak nak datang kuliah Syekh Nuruddin. Allahu Akbar. Nampak? Syekh Nuruddin yang kuliah tak mari pula dengan sebab saya. Allahu Akbar. Ya, ruginya lah, masya-Allah. Baik. Contoh kalau saya tak suka dengan saudara saya, ni kalau saudara tak saudara lah namanya. Dia akan kata apa dia? Ya Ali. Contoh. Atamanna an ashrabal khamra min ra'sik. Tolong jangan tiru dan buat aksi itu di rumah. Tolong ya, tengok keluar ya. Jangan tiru aksi ini di rumah. Dan hanya orang 18 tahun SG saja ya, 18 tahun je boleh mendengar bicara saya ni. Apa maksud dia? Ya Ali atamanna.
aku bercita-cita. Bila dia tak suka pada seorang, dia akan cakap, bila tahap maksima dia tak suka, dia kata, atamanna an ashrabal khamra min ra'sik, aku bercita-cita nak minum khamar dalam tengkorak kepala engkau. And he mean it. Dan dia maksudkan. Kita hari ni cakap macam gangster. Ya, tahap 5 bintang, brutal, ganas, cakap pun bro, what's up? Oh ya Allah, tengok ganas orang, tengok orang lalu kan, orang lalu. Bro, lepuk orang. Orang pandang je. Siapa cakap tadi? Dah brother, nak lap-lap je. Daripada lepuk tukar jadi lap-lap. Tak maksudkan pun. Tapi orang Arab bila dia kata atamanna an ashrabal khamra min ra'sik, maknanya apa maksudnya? Tunggu. Satu hari akan ku penggal leher engkau. Kepala tersebut akan dijemur di tengah padang pasir. Sehingga terkupas daging, kulit, urat, rambut yang ada pada tengkorak tersebut sehingga kering. Dan tengkorak tersebut dicabut bahagian rahangnya. Dan kemudian pada bahagian kranium tengkorak kepalanya itu diotor untuk dijadikan cawan dan gelas. Pada hari dia menuang arak tersebut dan dia minum di dalam tengkorak kepala orang yang dibenci, itu kemenangan sebenar bagi orang Arab jahiliah. Ya Allah, janganlah ada seorang macam tu kat taman kita ya. Ya Allah. Nak ceritanya macam tu. Orang kita ni okey lagi jugalah ya. Orang kita ni apa? Kalau tak ngam ya, kawan-kawan kadang-kadang member surau ya. Dia paling tinggi pun anak rusa nani baru tumbuh ekor. Apa dosa kami lalu tidak tegur. Teruk dah tu, maksima dah tu kan. Tak ngam, nampak muka ikut lorong lain walaupun lebih jauh, walaupun bayar mahal, minyak lebih mahal. Sanggup ikut lain. Itulah maksima pada kita. Tetapi di zaman Arab jahiliah, perpecahan begitu dahsyat. Dan luahan daripada seluruh perpecahan itu kita tengok ya, sampai akhirnya, sebab tu dalam Nabi ni, dia benda negatif ni dia tak suruh kita amalkan dan kena buang, sebab setiap benda negatif dia akan masuk dalam diri kita. Dan akhirnya dia akan beri impak pada rumah tangga. Sehingga kita tengok di antara bani yang ada di zaman Arab jahiliah, satu bani namanya Bani Adi. Dan kita tahu Bani Adi ni di antara bi'at mereka adalah ada certain masa mereka akan bunuh anak perempuan mereka sendiri. Bunuh anak perempuan sendiri. Tertulis dalam sejarah ni fasa sebelum Nabi lahir. Bagaimana mereka membunuh anak perempuan sendiri dan kemudian meriah fasa itu sampailah kepada kenabian Nabi, al-bi'thun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dalam satu riwayat cerita, Bani Adi ni tuan-tuan, bani daripada Bani Sayyidina Umar. Dan satu benda yang tak betul tentang Sayyidina Umar tidak pernah membunuh anak perempuan. Ya. Sebab kadang-kadang orang ni cerita cara berlebihan, orang bayang cerita itu adalah cerita Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tidak membunuh anak perempuannya. Itu makluman. Kena betulkan sejarah tu. Tetapi Sayyidina Umar yang saya baca riwayat, saya bacakan nasab dia tadi, Umar ibn Khattab ibn Naufal ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurtib ibn Razzah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihir al-Quraisy al-Adawi. Memang Bani Adi ada bunuh anak perempuan. Sebab nanti panjanglah pula ya Ustaz ya. Sebabnya kalau kita tengok dalam sirah itu panjang. Dia ada sejarah Bani Adi pula, kita kena masuk kat Bani Adi. Tapi yang mereka tetapkan, mereka demi nak menjaga maruah Bani Adi, mereka akan bunuh anak perempuan. Ya, saya tak ceritalah. Saya kata kalau cerita ni pula nampaknya kuliah kita akan habis pukul 3 pagi. Jadi nampak anak mulut, alamak terkejut kan? Kak terkejut, masya-Allah. Tak. Saya gurau saja. Saya tak akan bawa sampai 3 pagi insya-Allah. Tetapi cukup memada katakan bahawa di zaman jahiliah mereka membunuh anak perempuan mereka sendiri. Ada orang bunuh golongan bani yang lain sebab mereka fakir, mereka bunuh anak-anak perempuan mereka. Ya, ada juga. Tapi Bani Adi adalah bani yang bukan bunuh sebab fakir, tetapi sebab maruah, muru'atun wahiba wal fakhr. Dan ada seorang yang datang menjumpai Nabi daripada Bani Adi, seorang lelaki datang jumpa Nabi ketika mereka dah memeluk Islam dan dah berpindah dan berhijrah ke Madinah. Ada di kalangan mereka jumpa Nabi sambil menangis dan sebut pada Nabi, ya Rasulullah, adakah dosaku di zaman jahiliah diampunkan oleh Allah? Adakah dosaku di zaman jahiliah diampunkan oleh Allah? Kata Nabi apa dia? Bagi orang tidak Islam, syahadah itu menghapus semua dosa dia.
Bagi orang yang masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang jujur, menghapus semua dosa-dosanya. Sebab dosa yang paling besar adalah dosa syirik. Seluruh dosa selain daripada syirik semua diampun oleh Allah dengan sebab syahadahnya, kata Nabi. Tetapi laki ini masih menangis. Masih lagi menangis. Ya Rasulullah, adakah benar aku ini ketika pulang di hari akhirat diampunkan oleh Allah? Nabi kata, kamu diampunkan oleh Allah. Kerana ya Rasulullah, di zaman jahiliyah, aku telah membunuh anak perempuanku sendiri ya Rasulullah. Dia takut dosanya membunuh anak perempuan dia sendiri. Macam mana dia bunuh? Ketika isterinya melahirkan anak, di muka pintu rumahnya dia bertanya, anak kita laki-laki kah perempuan kah? Isteri yang baru melahirkan anak, darah masih ada, bidan masih bersama, anak masih dalam bedungan. Si isteri beritahu dengan jujur. Apa dia kata? Wahai suamiku, anak kita anak perempuan. Apa yang saya buat? Apa yang dibuat oleh lelaki ini? Melangkah masuk. Dia turun, pergi pada anaknya dalam keadaan mencangkung. Dan anak comel ini menangis. Dia buka bedungan yang membedung anaknya, sambil tangan kirinya mengeluarkan pisau belati daripada bawah jubahnya. Khanjar. Khanjar ni adalah pisau belati yang sangat tajam di kedua-dua matanya. Apa yang dibuat oleh lelaki ini? Saya angkat pisau tersebut dan saya benamkan ke dada anak perempuan saya yang baru lahir. Bila dia tikam, terpercik darah kena pada wajahnya, kena pada wajah isterinya, tersentak isterinya. Dan bila diangkat, mengoyak sehingga bahagian leher. Dan tangisan itu adalah tangisan terakhir buat anak tersebut. Dia keluar sambil tangannya meleleh dengan darah yang darah merah tersebut. Dia pergi kepada pemuka Bani Adi dan berkata, aku telah bunuh anak perempuanku sendiri dalam keadaan bangga. Tetapi sekarang depan Nabi dia menangis. Ya Rasulullah, mengalir darah tersebut, adakah air mataku yang mengalir ini akan menghapuskan dosaku ya Rasulullah? Rasulullah tengok para sahabat ini dengan sambil Rasulullah leleh air mata dan menangis. Maknanya betapa teruk zaman jahiliyah dulu, sampai manusia bukan sekadar tak sayang saudara dia, hatta boleh bunuh anak perempuan sendiri. Bila Rasulullah tunduk dan mengesat air matanya dan kemudian terdengar Rasulullah menangis teresak-esak, tangisan lelaki ini jadi lebih kuat. Lebih meninggi suaranya dalam tangisannya. Seraya berkata, ya Rasulullah, bagaimana pula nasibku nanti di hari akhirat ya Rasulullah? Adakah Allah akan mengampunkan dosaku kerana aku bukan membunuh seorang anak perempuan ya Rasulullah? Aku bunuh 2 orang anak perempuanku ya Rasulullah. Dia bunuh 2 orang anak perempuan. Tahun-tahun berikutnya isterinya melahirkan anak. Di pintu yang sama dia bertanya, laki-lakikah atau perempuankah? Isterinya menjawab dengan perlahan, suamiku, anak kita anak lelaki. Dia keluar bergegas jumpa Bani Adi sambil dabit dada dan kata, telah lahirlah anakku lelaki yang merupakan penyambung kehebatan Bani Adi. Tapi tuan-tuan, tolong simpan satu rahsia. Anak itu juga sebenarnya anak perempuan. Anak itu juga anak perempuan. Kerana seorang ibu tak gamak nak tengok ayahnya menikam anaknya buat kali yang kedua. Lantas apa yang berlaku? Si ayah, si ibu membesarkan anak ini tanpa dengan disembunyikan identiti anak tersebut. Mungkin kita pada hari ini boleh berlaku ke? Di zaman Nabi, kalau kita baca kitab Riyadhus Salihin, ada satu bab kelebihan ayah mendukung anak. Mungkin